Jalan sendiri? Of course lah Ji, kau rasa? Mama tengok mana tu. Teh tarik. Titi tarik. Titi tarik. Sempena? Sempena makan petang hari ni birthday Muhammad Khalid. Ahad, titi tarik. Okey, wadah paling meletup hari ni? Uzi ayam main tengok. Okey, tengok nampak tak periuk kita yang besar ini? Ha. Masak tadi. Berapa ekor ayam ni? 3 ekor ayam. Jika buat Fuzi 3 ekor ayam kali? Saya tak tidur. Hari ni, si ayah esok. Bawa bawa apa? Kita pakai bawa si ayah. Oh, kita. Dah main dulu. Kalau nak buat Fuzi ni. Tari sutuk bawa kan? Oh, kena ini, kena koyok bawa, ini bawa, goreng bawa. Learning semua siap. Senedok buat kuzi. Walah. Jaga kesihatan. Kita tak senang rasa nak cukup masing sikit. Tapi, pasal masing-masing sangat kita jaga kesihatan. Hidup gaya sihat. Hidup gaya sihat. Selesai. Makan gaya sihat. Saya rasa kuzi ni dia kena masak-masak manis. Tapi tak si masak dok tak sedap. Sampai dulu ni kalau raya ni kita kejar dari momok sedara kita. Ni resepi dia lah ni. Dia apa tu kuzi dia paling sedap. Paling sedap. Jadi kita ni memang akan pergi buat tebal muka. Nak pergi makan kuzi momok sedara hari raya. Kuzi ni makan dengan apa? Makan roti jala dengan roti bulet. Roti bulat. Kalau nak nasi kan? Boleh makan tak? Boleh sedap. Sedap juga. Sedap makan dengan nasi. Dia tak ada sate deh. Tak ada sate, dia ada susu. Dia ada bawang goreng. Kita tunggu kuah dia. Lepas tu kita letak air panas. Kita letak susu. Kita letak tomato. Kita letak bawang goreng. Berapa dia nak beli mana? Kelantan sahaja dijual. Wow, kena pergi Kelantan kalau beli. Ya. Yeah. Ni dia, kita buat ni roti jala tadi. Buat sendiri kah? Tengok. Jala sendiri? Of course lah Ji. Kau rasa takkan letak kan? Rasa ada roti juga? Air tangan ni. Roti kan nak buat sesuai pakai dengan roti jala? Roti ni pun kita buat sendiri tadi kedai. Tujuk. Ha, jadi. Tujuk. Jadi. Ha. Okay, rat yang ni. Asisten. Majlis tak pukul apa ni? Masjid. Masjid tak pukul. Majlis tak pukul 5. Tapi biasalah. Kalau kita panggil orang pukul 4, pukul 5 dia mari. Kalau kita panggil pukul 5, maksudnya penat dia mari. Okay, bring the kuzi. Ya. Yeah. Kita speaking orang gaji tu. Tapi orang gaji kita je. Orang lain kita tak speaking. Kita kecek latih. Mila, this is here. Okay, here. And one more. Here. Understand? Oh, yes. This is not soup, this is kuzi. Ini daripada menantu kita. Tengok menantu kita buat spaghetti. Dia memang hebatlah kalau masak-masak western ni. Kita serang dekat menantu kita. Tengah tunggu dia tahu sampai. Itulah tetamu. Kalau kita ajak pukul 4, main pukul 5. Kalau kita ajak pukul 5, main pukul 6. Ajak pukul 5, dia pukul 7 tak sampai lagi. Dia pakai tangan gapuk tau rumah dia.
Apa nak mandi bila tu? Hari ini kita buat sambutan birthday party. Sebenarnya birthday party berempat bulan, tapi sebab Mama ada di Mekah Umrah, so kita celebrate hari ini. Sebab nanti aku bawa balik semua ada, kita buat simple-simple saja, family dinner ramai-ramai untuk sambut birthday party. Jadi Mama minta semua doakan kepada Falik. Semoga Falik menjadi anak yang soleh, berjaya dunia akhirat dan dalam lindungan Allah, mendapat redha Allah. Amin ya rabbal alamin.